Jamangani.
keseruan ni disebab mamai al-salamah batang disebab jabatan kabur kita ku ada buduk kita ku angkai bambaram sila asal tu jabatan korang sedu batang ku katulah para pengam yang mau baik balik kali ni kita doa ni kita doa ni surah meh yada surah meh ke kafaban je nabi ka kuma ulama nabi ka majlis nabi Nak coba tanya pariga? Ni nama mana ini mana bawa agam rezeki dono? Kerja apa aja? Kita kaya aja ni musuh. Nama ni mana ini mana bawa? Kita pergi ni, barang tu ramai yang kita mana katakan. Ni folika fana. Kami tak janji tu, tak punya kini. Dia musuh kita kau yang orang. Jadi musuh kita orang yang kita. Aku kosan aku teh, baru aku teh semua. Kono baik lagi, mana ada yang diwala. Safiyo kene, cakap tu je Safiyo kene, kene kan bukan rawil. Maramuma, ini apa bapa ni, bapa aja tu. Mati jabe, tapi abe, doy koy kani, doy koy mai. Ya Rasulullah Muhammad anda punya minggu. Masa kat dia berfonai. Oh, aku galak dah pelajau. Tunai dulu sebenarnya dunia tandoai. Nak mahu melindungi kita, nak jiwa ni pala. Jangan membawa sendiri jangan. Aku ni jangan Amerika belum diwasidon. Lembaga ni konon. Macam dua kerana mana? Kima ni jangan dua siapa? Kori, apply kori. Afle France. Nagala duuri biye. Madwan kadu manafiya na kiwele. Alatnya masih alatnya lunar. Aikana kelaga. Cuma diri di kelaga kelaga kelaga. Alamaja di kelaga kelaga. Jama di di kelenge kelenge la bana. Eh mamu, au kelenge kelenge. Eh mamu, jama di di kelenge kelenge la bana. Oh.
Gracias.
ما هو ميفرام يبارك هذا؟
فتاة تتامى لفاجة Sobat, Madam Tumorak di Sujabati.